Okey, terus saya kemajuan untuk ITRS macam mana? Keseluruhannya tak 70% lebih. Seperti yang saya katakan tadi, untuk Terengganu dia lebih laju lagi. Kerja-kerja fizikal di Terengganu ni dah mencecah 87%, termasuk jajaran track dan juga stesen. Jadi saya yakin bahawa dengan kemajuan ini kita boleh mencapai kemajuan kita mengikut jadual. Dan memang mengikut jadual kita menjelang 1 Januari 2027, perkhidmatan train antara Kota Baru ke Gombak perlu bermula. Jadi itu memang sasaran kita lah, dan saya yakin bahawa dengan kemajuan yang baik ini kita boleh mencapai jadual tersebut. Walaupun dah nak masuk musim tertentu ni, tak mengganggu ke kerja-kerja? Semua telah diambil kira. Saya yakin mereka telah membuat perancangan mereka dengan rapi. Mereka tahu cuaca di pantai timur ni, semua telah diambil kira. Sebab dia pun dah ada pengalaman beberapa tahun, saya yakin mereka boleh membuat kerja mereka mengikut jadual ini. Maksudnya semua landasan kita bebas banjir dekat ni? Dia kebanyakan elevated. Kawasan-kawasan yang banjir ni dia elevated. Dia lebih tinggi daripada permukaan. Ada tempat yang ada di atas permukaan, tetapi sudah tentu dari segi faktor banjir itu telah diambil kira lah dalam pembangunan ICIL ini. Itu sebabnya banyak landasan itu elevated. Dia perlu jejamban. Okey. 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 Terima kasih.